Lebih 2,000 pelajar sekolah rendah dan menengah seluruh negara dikesan terbabit dalam penyalahgunaan dadah, kata Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Nur Jazlan Mohamad. Bagaimanapun, katanya walaupun jumlah itu masih belum berada pada tahap membimbangkan, namun kerajaan tidak berputus asa serta komited menangani permasalahan serta jenayah berkenaan dadah. Berdasarkan statistik terkini, Agensi Antidadah Kebangsaan AADK mengenal pasti 2,100 pelajar sekolah rendah dan menengah membabitkan 178 sekolah di seluruh negara terbabit dengan penagihan dadah. Wujud kebimbangan sehingga agensi terbabit, AADK meminta Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam membantu dan melaksanakan kempen di peringkat sekolah. Beliau berkata demikian selepas melancarkan Kelab Mahasiswa Pemadam Kolej Antarabangsa Yayasan Melaka. Okay.